Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Alhamdulillah, kita bertemu lagi dalam kelas mengaji tulis tesis untuk level 2 untuk siri yang ketujuh. Alhamdulillah, siri yang ketujuh ni kita masuk topik baru. Masih lagi dalam bab 1, bab pengenalan, bawah topik skop dan limitasi. So, untuk siri yang ini, siri yang ketujuh ni, pakcik akan bagi dan kita akan refer 4 contoh, 4 tesis. Kita melihat bagaimana bahagian skop dan limitasi. Bahagian ni unik sedikit bila kita melihat dari konteks antarabangsa. Contoh UK, okay? Banyak tidak ada outline skop ataupun limitation dalam bab 1. Okay, mungkin bahagian ini diselit-selit ataupun dijelaskan secara amat ringkas dalam bahagian kepentingan kajian ataupun dalam bahagian-bahagian objektif. Sebelum penjelasan ke objektif, di objektif umum tu dia ada buat sikit elaboration. Jadi tak banyak. Jadi beberapa kajian seperti mana yang pakcik beritahu sebelum ni, pakcik buka beberapa database daripada luar negara untuk dapatkan thesis. Pakcik fokus kepada researcher daripada Malaysia. Maksudnya student itu buat PhD di UK contohnya, di salah satu universiti, dan tesis itu kita boleh ambil jadikan rujukan untuk jadikan contoh dalam perbincangan kita. Jadi pakcik ambil 3 daripada luar negara yang ditulis oleh researcher daripada Malaysia, dan contoh, satu contoh daripada tesis pakcik sendiri. Okay, so kita akan masuk bahagian scope dan limitation. Dan ada juga lah perkataan lain, contohnya digunakan perkataan assumption dan sebagainya. Okay, kita mulakan satu tesis yang daripada Durham University oleh Abdul Ghanil Abdul Ghani. So tajuk dia adalah berkaitan dengan an empirical examinations into the social reporting practices of Islamic banks in Malaysia and Bahrain. Okay, topik dia, an empirical examination into the social reporting practices of Islamic bank in Malaysia and Bahrain. Okay, bahagian ini yang kita bincang tadi, scope dengan limitation, tapi nama yang diberi, dia letak dalam 1.4. Research scope and approach. Dia gunakan outline dia, maksudnya ikut format universiti tu. 1.4 dia adalah research scope and approach. So dia ada 3 perkara utama, 3 ayat utama yang dibincangkan ni. Dia cuma menulis dalam satu perenggan. Nak jelaskan research scope and approach, hanya menulis satu perenggan. So dia mula kan, baca-baca ya, ayat pertama. The thesis takes the objective approach of philosophical assumption while adopting a realist positions in ontology. Furthermore, it assume the positivist positions is an epistemology and determinant concerning the assumption of human nature. So kalau bahagian ni, kalau kita dah belajar di level 1 di dalam bab methodology, kita dah belajar bahagian first. Kalau kita belajar research onion, contoh-contoh kita ada banyak kan, contoh research onion, layer number 1 adalah bahagian filosofi. So memang kita ada bincang dulu yang berkaitan dengan ontologi, epistemologi dan axiology. Jadi dia memberi alasan filosofikal dalam membuat kajian. Jadi dia menjelaskan dengan beri justifikasi filosofi kenapa kajian ini dilaksanakan, ataupun kita boleh katakan ayat pertama ni merujuk pada fokus dan objektif kajian. Okay, yang nombor 2. Tadi dia mulakan dengan the thesis. Menarik, thesis ni dia gunakan perkataan yang sama, iaitu gunakan the thesis. Yang ni kena bincang dengan supervisor. Ada setengah supervisor yang kadang-kadang boleh guna, ada yang supervisor tak guna. Okay, dia mulakan lagi. Macam tadi ayat pertama dia mulakan the thesis, yang ni dia mulakan the thesis. The thesis investigate Malaysia and Bahrain as the target sample. Dia bagi justifikasi target sample due the their rich and strong characteristics in operation and development history in the Islamic banking industry. So kenapa kajian ini dilaksanakan di Malaysia dan Bahrain? Kerana sebuah negara yang steady lah, maksud kat sini ayat dia, kaya dan karakteristik yang sangat kuat dalam melaksanakan ataupun melaksanakan atau mengoperasi Islamic banking dekat country-country itu.
Okey, yang nombor dua ni cuma nak menyiasat topik kajian dan memberi justifikasi lah kenapa dia memilih dua negara itu, Malaysia dan Amerika. Okey, yang ketiga dia tulis the thesis. Nanti peringkat ni nanti you tengok lah bagaimana tiga-tiga ayat ni dia mulakan perkataan the thesis, the thesis, the thesis. Mungkin ada pandangan yang berbeza-beza, berbeza-beza dekat di luar sana. Tapi yang ni dia dah grad kan. Jadi mungkin orang bahasa ataupun yalah, ikutlah dengan supervisor. Mungkin ada supervisor dan penilai accept, ada yang mungkin minta tukar dengan perkataan lain. The thesis employ three stage. Okay, the thesis employ a three stage content analysis. Volume, the content analysis dia bracket volume measurement, ordinary index and three level score. To explore the SAGE disclosure in these two countries that represent the two models of Islamic banking through the lens of legitimacy, stakeholders and signal theories with a hint of the social norm theory and Islamic accountability. So yang ketiga ni nak cerita tentang strategi penyelidikan. Dia sebutkan tadi digunakan content analysis atau analisis kandungan dalam mengeksplorasi melalui model. Dia ada mention ada dua model yang dicadangkan. Jadi peringkat yang ketiga ni nak menyatakan apakah strategi penyelidikan yang digunakan. Jadi digunakan content analysis. Jadi secara umum dia nak cerita research scope ni, mula-mula dia nak cerita macam mana objektif, merujuk pada filosofi kajian. Kedua, dia nak menyiasat berdasarkan dua negara, Malaysia dan Bahrain. Dia beritahu juga kenapa dia pilih dua ni. Ketiga, bagi mendapatkan kajian ini menggunakan metodologi, so gunakan strategi penyelidikan, action, research. Jadi mudah dia. Kalau dari segi line, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 line, satu perenggan dengan tiga ayat utama. Okey, dia ada, nanti kita juga tengok kat perenggan ni dia punya kekuatan dia, bukan kekuatan lah, keunikan dia juga. Pakcik ada buat line, nanti you all tengok dia gunakan 3-3 ayat mulakan the thesis, the thesis, the thesis. Okay, kita pergi yang thesis yang kedua. Okay, mungkin ada yang dah lama and dengan kesibukan dan sebagainya baru start balik nak tengok video yang siri yang ketujuh. Siri ketujuh ni pakcik berbeza dengan siri yang pertama. Siri pertama mungkin laju, pakcik pun banyak benda yang pakcik nak share. Okay, di siri kedua ni kita tak perlu discuss terlalu banyak, tapi kita nak belajar menulis. Seperti mana pakcik hadapi seharian, iaitu menulis satu hari satu perenggan, begitu juga pakcik nak kongsikan apa yang you kena belajar daripada satu perenggan. Jadi pakcik refer thesis, kemudian kita tengok apa yang kita boleh belajar. So tema ini adalah berkaitan dengan limitasi ataupun scope and limitation. Okay, yang ni daripada University of Huddersfield. Okay, so tajuk dia daripada A Business Continuity Management, BCM standard. A Business Continuity Management Framework for Disaster Resilient SME in Malaysia. Menarik kan topik ni, berkaitan dengan Continuity Management, Business Continuity Management, BSM Framework for Disaster Resilient SMEs in Malaysia. Okay, okay, dekat sini ada tiga juga ayat utama. Kalau dari segi line, dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 line. Hanya tu dalam satu perenggan. So, nama dia, macam tadi, nama dia dia jadi research scope and approach. Untuk thesis ni, dia jadi research target and scope. Jadi, berbeza-beza lah. Jangan bergaduh lah, bab ni. Amalan dan juga persetujuan antara supervisor, kadang-kadang dia ada hak untuk subjectively untuk mengubah nama yang lebih sesuai untuk skop kajian dia. Okey, dia mulakan kajian ni. Okey, dia mulakan dengan perkataan this research. Okey, this research focus on BCM. BCM adalah itulah business continuity management tu. So kalau sebut BCM adalah stand for the business continuity management. The research focus on BCM for SMEs in Malaysia. Malaysia is chosen. Kenapa dipilih Malaysia? Malaysia is chosen because currently, there is no BCM framework to deal with disaster at the national level, specifically designed for SMEs. The BCM framework of Malaysia are currently applied by large and multinational company and most focused on information technology and computer issues. Okay, untuk peringkat ini, dia sebenarnya boleh jadikan juga. Contohlah, you buat topik lain. Kita tak buat BCM, kita mungkin buat topik lain. Katalah, you buat topik XYZ. So, boleh tukar. This research focus on XYZ for, katalah SME juga. For SMEs in, katalah not Malaysia lah, you not buat Indonesia. In Indonesia.
Indonesian is chosen because currently there is no XYZ framework to deal disaster national level. Okay, jadi peringkat ni boleh digunakan jugalah untuk kita jadikan dia sebagai satulah koleksi ataupun boleh jadikan sebagai applied dalam penulisan. So seperti mana sama dengan pakcik lah, macam kita menghadapi masalah untuk mencari ayat-ayat yang sedap ataupun yang sesuai dalam penulisan bagi certain outline. So this one outline untuk scope and limitation. Okay, so dia sambung kan. So yang nombor satu tadi, ayat pertama ni sekadar nak beri menjelaskan dan beri justifikasi pemilihan topik industri dan negara. So nak pilih topik, kenapa dia pilih BCM, kenapa dia pilih SMEs dan kenapa dia pilih Malaysia. Okay, point nombor dua, dia start at, therefore, this research will focus on exploring the impact of natural hazard of SMEs and identify the perception of SMEs of existing DRR program. Okay, it will then concentrate on the involvement of various stakeholders in order to explore how that can participate in developing a comprehensive framework or guideline for DRR. So kat sini kita kena jelas, memang kajian ni memang dia nak buat frameworks. Seperti mana dia nyatakan tadi lah, dia nak buat BCM frameworks. So dia kat sini, peringkat ni dia beritahu fokus kajian ini dengan menyatakan objektif kajian. So dia memang kedua-dua ni dia highlight, dia gunakan kata kerja dia adalah eksplorasi. Okay. Poin yang ketiga, dia kata the target stakeholder for this research includes governments as policy makers, the private sector and non-government. So ada tiga stakeholders, government as policy maker, private sector and government organisation NGO. So ada policy maker government, ada NGO dan private sector. Meanwhile, so dia punya focus kajian tadi, SME investigate meet criteria state in definition by Malaysia SME Corporation. So be careful juga dengan SME sebab SME banyak definition, criteria definitions. So you refer siapa? Kalau dalam kes ni, refer Malaysia SME Corporation 2013. So dekat sini, penjelasan sasaran stakeholders dan criteria definisi SME. So ni dia cerita, dia punya tema dia adalah research target and scope. Pertama, dia beritahu dia buat justifikasi pemilihan topik industri dan negara. Ayat dia kedua, dia menjelaskan dia punya fokus dan objektif, kan? Dia nak buat eksplorasi, dia last kali nak come up dengan framework. Dan yang ketiga, dia dah mention tentang penjelasan tentang stakeholders. Siapa stakeholder? So government kait dengan policy, stakeholder NGO dan juga privates. Dan dia beri definisi kriteria SMEs. So ini 10 line satu perenggan untuk tesis ini. Kita pergi tesis yang ketiga. Tajuk dia adalah tesis pakcik lah, kan. Pakcik buat pada tahun 2011 itu, Structure Analysis and Tool for Lean Six Sigma, Strategic Control System and Organizational Performance. Okay, pakcik buat Engineering Business Management di UTM. Okay, so ada pakcik kat sini panjang sikit, mungkinlah orang Malaysia menang kat sini lah. Pakcik pun terlebih. Kalau dua tesis yang awal tadi, maksudnya dengan satu perenggan je, kan? Dengan kurang daripada 10 line. So dekat sini pakcik pun buat ringkas, tapi pakcik pecahkan dua. Topik pakcik adalah scope and assumption. Okay, kita ulang balik. Tadi mula-mula kita gunakan perkataan research, bukan gunalah, kajian itu memilih untuk menggunakan perkataan research scope and approach. Yang kedua tadi, research target and scope. Dan yang untuk tesis pakcik, pakcik guna scope and assumption. Okey, pakcik asingkan dua, pakcik ceritakan dulu scope, kemudian pakcik ceritakan assumption. Jadi ada dua perenggan lah. So perenggan pertama cerita bahagian scope, perenggan yang cerita assumption. Okey, pakcik gemar macam ni, maksudnya kalau kita dalam sebuah thesis, especially dalam bab satu, kalau tak nak tulis dalam perenggan, kita boleh listing ataupun senaraikan. Senaraikan scope itu, kemudian senaraikan assumption itu. Jadi itu yang pakcik buat dalam thesis pakcik. Okey, ayat pakcik dalam kes ni, in the pursuit of meeting all of the objective, bagi menempati ataupun menjawab setiap objektif, the scope of this project is crucial. Ataupun dia kata, the scope of this thesis is crucial. The scope of this research focus on the following three areas. So ada tiga perkara scope yang beri keutamaan dan kritikalnya dalam thesis ini. So ada pakcik listkan tiga perkara itulah. Yang pertama, this research focus on strategic relationship between of Lean Six Sigma, strategic control system and organizational performance. So tiga konstruk utama tu to measure for automotive industry in Malaysia. Then nombor dua,
population and sample of survey respondent and case study are only targeted to the automotive industry operate in Malaysia. So kajian ni memang zoom out, zoom in kepada automotif. Okay. Yang third, dia punya main objective, the Lean Six Sigma Performance Improvement Tools, so alat eh, tools will be developed on the analytic hierarchy process, AHP method and system based on Excel. So dengan menggunakan assist decision making tools iaitu AHP dan juga menggunakan case study, kemudian come out dengan satu sistem yang hanya menggunakan Excel. Saya gunakan perkataan hanya lah kan, tapi sebenarnya dekat industri automotif memang guna Excel. Asalnya memang pakcik nak pakai software, tapi memandangkan dan practices dia, jadi kita gunakan Excel, tapi advanced Excel lah kan. Jadi perenggan ini, perkara ini nak cerita pasal scope. Ada tiga perkara dalam memastikan dia menempati dan menjawab objektif kajian. So menyenaraikan tiga tu, yang pertama yang berkaitan dengan construct, yang kedua dia beritahu dengan sample, maksudnya dengan buat SAM, dengan buat case study dan semua tu hanya target dekat automotive operate in Malaysia. Yang ketiga dia nak mention tentang pembangunan sistem. Okay, alright. Yang kedua dalam thesis ini, tadi cerita scope, sekarang kita assumption. So ayat dia, dalam thesis pakcik ni, pakcik mulakan ayat, kemudian pakcik listing lah eh? Macam ni lah untuk assumption ni. At the same time, there are certain assumptions that has to be made in this study. They are, okay, pakcik nak kritik thesis pakcik. Okay, sometimes pakcik kena konsisten dalam penulisan. Okay, sama ada pakcik nak gunakan project ataupun nak guna research ataupun nak guna study. Jadi konsisten, sebab kita tengok previous one. Kalau nak cakap this thesis, cakap je this thesis, this research, this project. Ha, jadi kalau macam pakcik, pakcik guna banyak ayat, guna tak konsisten. Jadi kritik untuk diri pakcik lah. Ha, jadi pakcik untuk next time, make sure pilih satu je untuk konsisten digunakan. Okay, di sini juga assumption ada tiga perkara. Respondent is this study have been brought expertise in lean operations, strategic management and performance measurement to answer all questions in questionnaire and during interview. So dalam proses methodology, proses data collection from to expert sampai respondent, seseorang tu perlu ada knowledge eh, untuk berkaitan dengan topik ini, iaitu Lean Six Sigma, strategic control system dan organizational performance. Itu dia punya screening of the sample dan experts. Point nombor dua, respondent consisting of the panel expert and manager with honestly and the best knowledge and experience answer the all question given. So untuk aspek validity juga, pemilihan expert, memang pemilihan expert dalam kajian ni memilih academicians, memang expert dalam bidang Lean Sigma, kemudian ada practitioner, memang the best positions, in top position in the industries. Okay, itu pemilihan dia, dan juga plus dengan consultant lah yang that involve this study. Okay, third, the LSSPI, the Lean Six Sigma Performance Improvement Tool, which endorsed and recommend by automotive expert as a decision making tool in the effective systematic evaluations of supplier are reliable. In this case, yang pakcik buat case study dengan gunakan AHP untuk decision making tools tu, memang kita buat last kali ada validated. Maksudnya dalam case study tu ada validated expert. So expert tu yang akan tengok sistem ini dibangunkan. Dalam bangunkan dalam sistem tu memang panjang cerita lah. So dia try and error. So special sikit thesis pakcik ni, pakcik buat attachment masih during buat case study ni. So ada juga yang berapa perkara yang kita buat konsep interview informal setiap hari. So yang tu tak masuk dalam thesis lah. Tapi dia sangat membantu dari segi pembangunan produk tu sendiri, atau pembangunan tool tu sendiri. Okay, jadi assumption ni untuk menyenaraikan beberapa andaian atau assumption dalam menjalankan kajian ini. Okay, thesis yang keempat daripada Leicester University yang bertajuk the representations of English language in the Malaysia Education Blueprint 2013 to 2025, a CDA perspective. Ha, ini ramai juga orang Malaysia, ini contoh dia ni study dekat luar negara pun masih menggunakan Malaysia Education Blueprint sehingga 2025, daripada nama dia Tengku Analiza Tengku Zaman. Okay, okay, dia buat satu perenggan pendek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 line dia. Very simple. Kita boleh belajar, ada pakcik yang bracket kotak-kotak tu, nanti color tu supaya nak highlight. Yang ni kita boleh ambil ayat dia. Very simple dia punya ayat dia. Okay, tapi straightforward tapi clear lah. Okay, ayat pertama dimulakan, sorry, yang ni dia tulis 1.5, limitation of the research. Maksudnya dia tak mention scope
Macam tadi ada scope kan. So yang contoh keempat ni ada dia limitation of the research saja. Ayat dia, ini seronok ayat yang pertama ni. Like any other research, mine has its limitations. Very simple. Like any other research, mine has its limitations. Titik. I do not claim that the interview I conducted a representative sample of teacher experience and reality of implementing initiative and policies. Ajak seterusnya yang ketiga. My research is also not stating that the outcome is the sole representation of how MOE perceive the English language. As such, further study comparing the teacher's actual experience and policy implementation can be conducted to find out the success or failure of implementation of policy by carrying out a more in-depth and extensive research. Dengan proses yang gunakan tadi lah interview, gunakan kaedah kualitatif. So, proses lah dia ceritakan berkaitan dengan sampel, proses pengumpulan data tadi, temubual dalam mendapatkan jawapan yang jelas berkaitan dengan topik kejayaan dan kegagalan polisi. Polisi tadilah polisi yang blueprint tadi itu, yang berkaitan dengan Malaysian Education Blueprint 2030-2025. Okay, jadi secara ringkas perenggan ni ada 7 online ni, ada 4 ayat tapi pecah-pecahkan 2 kumpulan. Yang pertama, kumpulan pertama tadi, like other research, mind has its limitation. Kat sini dia beritahu ayat dalam mengisi pengetahuan dan keperluan kajian, sebab tu yang limitation tu. Okay, seterusnya ayat tersebut dia nak cerita berkaitan dengan sampel, proses pengumpulan data, temubual dalam mendapatkan jawapan yang jelas berkaitan dengan topik kejayaan dan kegagalan polisi yang Malaysia Education Blueprint tadi. So very very simple. Okey, kat sini ada dua kumpulanlah pemecahan dalam penerangan benda ni. So cukup untuk siri yang pertama ni ataupun siri ketujuh secara keseluruhan untuk membincangkan scope and limitation. Sebab saya rasa benda ni menarik untuk diperbincangkan, nanti pakcik ambil scope tesis yang daripada Malaysia pula. Okey, maksudnya tesis daripada universiti-universiti tempatan daripada Malaysia yang menulis berkaitan dengan scope dengan limitation. Okey, mohon maaf kalau ada kesilapan, kekurangan dalam mana-mana bahagian dalam menyampaikan ilmu ni. Semoga semua terus bermanfaat, ada penambahan keyakinan dalam menulis. So that's why pakcik bedah dan kita lihat bagaimana ayat-ayat yang kita boleh ambil dalam menulis tesis. Okey, saya harap ada yang PM tepi dah nampak. Okey, nampak clear apa beza level 1 dan level 2. So kita kena konsisten adalah perkara yang paling penting dalam pengajian PhD dan master dalam buat thesis. Ini yang platform pakcik bagi supaya kita setiap hari ada saja ilmu yang kita belajar, ada skill yang kita akan tambah dalam menulis dari sehari ke sehari. Sikit-sikit lama-lama kita akan dapat manfaatnya. Okay, terima kasih lagi sekali. Assalamualaikum dan selamat malam.